berada di ward kecemasan akibat daripada kemalangan berlaku semalam berkaitan dengan makaku, di mana seperti yang diketahui satu kemalangan telah berlaku melibatkan bas kilang, dan amat menjadikan bahawa kemalangan ini telah menyebabkan kematian 10 orang, 10 mangsa sekarang ini. Dan ada beberapa mangsa yang masih ada dalam keadaan kritikal, dan saya difahamkan bedahan masih dijalankan. Mangsa-mangsa yang kritikal dan ataupun mangsa-mangsa yang memerlukan rawatan selanjutnya, mereka akan terus berada dalam hospital di bawah, dan beberapa yang keadaannya diizinkan, mereka akan di-discharge pada malam ini juga sebab segala peraturan keselamatan yang ditetapkan oleh pihak berkuasa. Jadi saya akan mendapat laporan awal esok, dan ulasan akan dibuat oleh pihak JBJ sama ada kalau syarikat ini tidak mematuhi peraturan keselamatan, maka kemungkinan mereka boleh digantung lesen mereka. Tapi setakat ini kita akan menunggu laporan daripada pihak JBJ terlebih dahulu dan ulasan daripada mereka sebelum sebarang tindakan diambil seterusnya.